Nanti Ami ada skim. Okay, hari ni ada special case eh. Kia Forte. Ini sporting masal dia. Tapi owner dia nak masukkan sport rim Honda Civic FC eh. Honda Civic FC, masalah dia kat sini, dia punya tengah ni. Dia punya tengah ni tak sama saiz. Yang tengah ni kecil. Yang tengah ni kecil. Yang Kia Forte punya besar sikit. Okey. Jadi sekarang dia kena tebuk bagi besar, naik mesin larik. Kita dah tebuk bagi besar. Pit-pit dia semua ada 4 biji. 4 biji. Oh, 4 biji semua pun kita dah mesin. Sudah mesin cantik-cantik. Dah ukur ikut saiz knuckle lah, sebab saiz knuckle dia Kia Forte ni besar. Ramai yang kena macam ni boleh datang kat sini, kita boleh mesin lagi bagi besar dia. Okey. Tadi rim ni sepatutnya tak boleh masuk dekat ni, sebab ni Kia, yang ni Honda. Tak boleh masuk, tapi dia dah buat, kita dah settlekan. Kita dah setting. Kita dah bore yang sini. Rim ni tadi, kalau korang boleh tengok macam ni saya tunjukkan. Nanti kita fitkan dekat kereta Kia ni. Kia nak masuk sport rim Honda eh. Sport rim ni kita dah modified. Kita dah skim tengah dia, hub dia. Sekarang tengok macam mana. Kalau tak buat benda ni, memang sport rim ni memang tak fit untuk kereta ni. Sebab lain eh. Bila kita dah buat, tengok macam mana fitting dia. Dia pakai sport rim Honda FC. 17 inci memang ngam. Potong dalam. Habis tunjuk mana potong. Ini eh, kita potong. Sebab ni nampak besi ni dia tak sama besar. Tak payah pakai center cone lah. So dah tak payah pakai center cone, habis cakap. Memang dah fit-fit, tak ada goyang. Memang mantap. Korang boleh hantar kalau kata korang nak buat macam ni. Siapa ada Kia Forte nak buat masuk sport rim macam ni, sport rim standard daripada Honda FC, korang boleh datang sini. Kita dah tahu dah resepi dia macam mana. Okey, terima kasih. Okey, tengok tu. Dah siap eh, kita dah test. Memang tak ada gegar, walaupun tak ada center cone. Sebab kita dah buat cantik-cantik. Nampak tak? Ini sport rim lama eh, sport rim lama. Kita masukkan nama net. Tengok tu. Nanti bila dah jack down, korang tengok macam mana eh hasil dia. Memang cantik. Sport rim dia ada chrome. Ini center cap dia. Kita pasang eh. Kita pasang. Tengok. Okey. Oh, satu lagi belum. Sabar. Tak sabar ni nak pasang ni. Siap pasang dah sport rim yang satu lagi. Sekarang kita nak masuk center cap. Kita lagi nampak kemas. Okey, cantik. Nanti kita ketatkan and then kita jack down. Ini barang-barang lama eh. Nasib baik kereta besar. Bonet dia besar, boleh masuk muat 4 sport rim. 4 sport rim. Okey, kereta Kia ni dah siap. Tengok macam mana hasil dia. Pakai sport rim Civic. Civic FC eh, memang cantik. Memang lawa. Nampak fresh terus. Sebab ada colour chrome. Nampak chrome dengan hitam eh. Dekat kereta ni memang nampak fresh. Cantik, memang cantik. Okay, Selesai sudah. Tengok macam mana hasil dia eh. Tak perlu pakai center cone eh. Dah skim cantik-cantik. Tengok, memang nampak lawa kereta ni. Sport rim Honda Civic FC. Okey, terima kasih.